about the movement of substances across the plasma membrane. Okey, apakah bahan-bahan yang boleh melalui plasma membrane? Sebelum ni cikgu ada bagi tahu the function of plasma membrane ni macam pegawai immigration ataupun pegawai custom. Okey, dia tunggu kat situ apa bahan yang boleh ataupun tidak. Okey, dia akan allow ataupun disallow. Okey. So untuk next slide ni, oh tak keluar pula dia punya soalan ni. Okey, dah keluar dah. Okey, untuk di slide ni minta respons kejap je. Kita dah tahu the function of plasma membrane as a boundary. Okey, boundary between inside and outside of the cell. So semua benda kena ada sempadan lah. Tak boleh simply semua negara pun terbuka macam tu, mesti ada boundary. So plasma membrane ni is the boundary between inside and outside of the cell, and it separates the cell from its environment. So soalan kat situ ada dua, permeable boundary. So kamu jawab kat kotak merah. So soalan kat bawah punya pula, can plasma membrane be a fully permeable boundary? Permeable ni maksudnya telap. Telap ni membenarkanlah. Kalau impermeable tu tidak membenarkan langsung, permeable tu membenarkan semua, membenarkan semuanya. Boleh ke dia menjadi one of the characteristic, either impermeable or permeable? So jawab kat kotak merah tu. Okay, so kamu dah tulis no. Sorry, ada salah faham kat situ. Okey, isikan bahan-bahan yang kamu rasakan diperlukan sel dan tidak diperlukan sel. Banyak pun tak apa. Yang no tu, kita pergi tulis pula kat situ rupanya. Sepatutnya tak ada tulisan tu. Okay, kita tengok macam-macam jawapan dekat sini. Okay, good. Boleh yang menulis guna jari ke apa tu, kamu boleh kecilkan kamu punya apa nama ya? Kamu punya dakwat ke apa benda ya? Kamu punya teks tu kamu boleh kecilkan saiz dia. Ni tebal sangat ni. Kamu boleh pilih untuk kecilkan, kamu klik dekat draw tu. Lepas tu dia ada pilihan boleh kecilkan sikit saiz of. Ya betul, pandai. Okay, so tak adalah dia tebal macam tu kan. Kalau nak comel sikit, buat teks lah, guna teks. Okay, semua bagus ni. Okay, kita ada banyak jawapan kat sini. Okay, lagi satu minit cikgu long eh. Ada yang langsung tak jawab apa-apa? Okay, yang tu je. Memang jawapan yang kebanyakan dia memang jawab oxygen and carbon dioxide. Sebab itu yang paling basic eh. Sebab cellular respiration. Oh, kamu lupa cikgu. Kamu kena tukar teks kamu colour putih ke? Sebenarnya kamu tulis tapi teks kamu colour hitam. In bacteria. Okay. Ion, okay. Good. Okay. Dah eh. Cikgu lock dulu supaya kita boleh tengok jawapan dia. Kamu pergi pada meet semula eh. Pergi pada meet sebab cikgu show jawapan dekat meet. Boleh nampak kan jawapan cikgu show dekat meet ni? Boleh? Boleh. Okay. So ni jawapan kawan kamu. So the substances needed by cell and substances that has been removed from the cell adalah
seperti glukos, oksigen, water, vitamin. Okay, yes, betul. Yang mesti dikeluarkan carbon dioxide and water. Okay, betul juga. So, betul. Water, oh ni silap ni, carbon dioxide ni. Kamu perlukan carbon dioxide dan kamu keluarkan oksigen. Ni terbalik ni. Okay, so nanti mungkin tersilap masuk kotak ke. Terbalik tu, ya. Okay, so kita perlukan oksigen, kita kena keluarkan carbon dioxide. Tak boleh terlampau banyak carbon dioxide dalam sel kamu. Dan juga tidak boleh terlampau banyak carbon dioxide dalam darah. Sama juga. Semua carbon dioxide kita kena keluarkan sebab carbon dioxide ni dia ada associated sikit dengan acidic. Sebab carbon dioxide dia easily dissolve in water. So dia akan, biasanya dia akan form carbonic acid. So the amount of carbon dioxide, the high amount of carbon dioxide inside of your body, dia akan causes your body acidic lah. Jadi kena keluarkan, dia akan jadi toxic lah pada your body. Okay, Allahu Akbar. Sorry. Okay, cikgu tengok sekali imbas ya. Protein oksigen. Okay, cikgu komen sikit-sikit supaya kamu ada nampak betul tertidaknya. Okay, protein dan oksigen. Protein, oksigen, carbon dioxide. Okay, protein betul tapi dia bukan masukkan protein sedempuk macam tu. Dia bukan masukkan protein satu, macam orang kata, satu protein yang besar terus masukkan. Dia ada kaedah dia. Dia nak masukkan protein tu. Dia kena pecahkan dulu protein tu. Tapi memang betul protein diperlukan. Okay, oksigen, vitamin. Okay, ni betul. Ion, toxic substance. Yes, very good. So the side product of process dalam sel, dia akan jadi toxic substance. Jadi mesti dikeluarkan. Okay, drug with substance. Okay, ni semua betul. Kita perlukan acid, water acid. Acid apa ya? Acid apa yang ni? Ibu pun tak pasti apa yang acid. Dia tak spesifik acid apa yang diperlukan sel. Okay, ni pun betul. Okay, betul. Okay, ringkas tapi betul lah ni. Nutrient. Okay, betul. Ni hilang. Mungkin tak tahu dekat mana dia. Ni pun hilang. Tak ada. Okay, ni betul. Oksigen, protein. Ya. Protein ni cikgu, nanti cikgu highlightkan. Dia bukan masuk ke dalam. Dia betul. Kita memerlukan protein. We need protein. But the process protein move into our cell, dia ada proses yang lain lah. Dia ada, dia bukan terus masuk macam tu. Dia kena melalui satu proses lain dulu, iaitu dia dipecahkan, okay, broken down dulu. Okay, ni pun tak ada. Okay. Ni main contoh-conteng ni. Siapa yang main contoh-conteng ni? Okay, good. We need bacteria. Okay. Macam-macam jawapan korang kamu ya. Respiratory gases, waste product, okay, good. Semua good, okay. W je sempat keluar. Okay, so daripada jawapan kamu, maksudnya kamu memang tahulah. Okay, kamu tahu bahawa kita punya sel ni kena ada bahan keluar dan masuk. Okay, mesti ada substance keluar dan masuk setiap masa. Sebab ada benda yang diperlukan, ada benda yang mesti dikeluarkan. Okay, so itulah dia yang kita nak bincangkan hari ini. Okay. Teruskan ya. Bila kita kata tadi, dia tidak boleh impermeable, tidak boleh tak benarkan langsung semua benda masuk. Dan tetapi pada masa yang sama, dia tidak boleh fully permeable, tidak boleh pula benarkan segala benda, semua benda masuk. Nanti dia akan merosakkanlah the cell tu. So dia akhirnya kita pergi kepada tengah-tengah lah. So yang menyebabkan the plasma membrane ni dia boleh menjalankan fungsi dia adalah sifat dia yang berada di tengah-tengah, di antara impermeable and fully permeable. So sifat yang di tengah-tengah tu kita panggil sebagai selectively permeable. So plasma membrane ni sifat dia yang paling utama adalah dia bersifat selectively permeable. Selectively permeable to some substances. Okay, so dia dikenali sebagai selectively permeable membrane, means that it allows only some substances to pass through easily than the others. Okay, so itu maksudnya.
hanya separuh sahaja yang boleh masuk, separuh lagi dia akan tahan kat luar. Macam custom dengan immigration lah, bukan semua boleh masuk sesuka hati. Okay, the movement of substances across the plasma membrane closely related to the membrane structure. So kita dah buat dah ni semalam. So kalau kamu tengok kat situ, ada substance yang boleh nampak ke animation dia? Sekejap cikgu kena check. Cikgu punya, kamu boleh nampak ke dia punya animation dia? Boleh. Oh, boleh. Okay. Boleh. So, boleh. Kamu boleh nampak ada substance yang kali hijau tu dia masuk ikut protein. Dia masuk ikut transport protein. Oh, tapi yang bahan lain tak ada. Dia ada sebenarnya bahan lain pula, dia akan masuk ikut phospholipid. Tapi kat sini tak nampak. Kita hanya nampak yang protein. Dia sebenarnya bahan-bahan ni dia masuk ikut laluan-laluan yang telah dihaskan untuknya. So yang nanti kita akan tengoklah apa yang bahan dia melalui channel protein, apa bahan substances yang pass through the carrier protein, apa yang pass through the phospholipid bilayer. Okay, so yang itu kita kena pastikan ataupun identify hari ini. So apakah kaedah-kaedahnya substances boleh pass through the plasma membrane? So ini adalah kaedah-kaedah yang mungkin dilalui oleh bahan-bahan ini. Okay, kaedahnya yang pertama adalah passive transport. Okay, yang kedua adalah active transport. Kita tengok kat situ ya, satu passive, satu active. Nama dia pun kita dah menggambarkan sifat macam mana transport itu berlaku. Satu passive, satu active. Okay, so nanti kita akan go through lah yang tu. Okay, under passive transport ada lagi tiga pecahan kaedah dia, iaitu one is simple diffusion. Okay, ataupun kalau kamu belajar dalam BM sebelum ni, simple diffusion adalah resapan ringkas. Okay, yang kedua adalah facilitated diffusion ataupun resapan terbantu. Okay, dan method yang ketiga dalam passive transport adalah osmosis, iaitu the khas untuk okay, the movement of water. So tak nampak guys tu R ya. So ada tiga kaedah untuk passive transport dan satu lagi adalah active transport. Kalau kamu tengok apa gambar tu ya. Itu dia melalui phospholipid dia. Bahagian phospholipid dia tak melalui protein. Dia tak melalui protein, dia melalui yang phospholipid punya bahagian tu. Okay, so yang ni yang satu lagi kaedah lah. So mana satu ni? Simple diffusion yang mana? Facilitated diffusion yang mana? Osmosis yang mana? So kita akan tengok. Okay, first kita pergi pada maksud umum untuk passive transport. So tadi passive transport tahu ada tiga kan? Ada three types. So kita pergi pada the general characteristic of passive transport. So passive transport ni adalah the movement of substances from high to low concentration. Okay, dia specific pada substances ya, bahan. Okay, so yang ini like dia punya kaedah dia macam kita, analogi dia macam kita riding bicycle downhill. So macam tu dia berlaku secara kata-kata apa, ikut flow lah, macam tu. And no energy needed. Okay, so benda ni dia very, kita kata macam almost semua benda dia akan patuh pada passive transport ni. Contohnya lah, kalau kamu naik komuter ke, kamu naik train ke, kamu duduk dalam tempat yang sangat padat, so tendensi kamu akan pergi ke tempat yang lebih lapang adalah sangat tinggi. Kamu tak ada orang dia nak duduk, semua orang duduk bertepuk kat satu coach yang sama, duduk padat macam tu. Memang secara naturalnya semua benda yang padat dia akan pergi ke tempat yang lebih lapang. Macam tu, itu yang kita katakan like riding bicycle downhill and no energy needed. Dia akan berlaku secara natural lah. Memang semua pun natural, tapi dia lebih tinggi tendensi berlaku begitu. So dalam glass of water tu kamu boleh nampak lah. Ni kalau kita taruh dye, tak boleh kita buat apa-apa, kita tak usik, kita tak kacau, kita tak apa, kita biar je. Okay, lama-kelamaan the dye tu sendiri akan memenuhi seluruh ruang water tersebut. Okay, sebabkan dia memenuhi daripada kepekatan yang tinggi, the high concentration, dia akan cari tempat yang low concentration. Until
Okey, cikgu rasa dia tertinggal ni, tak ada pula. Sebenarnya dia ada tertinggal ya. Sampai bila dia akan berhenti? Adakah dia akan sampai bila dia akan berhenti menjalankan proses resapan tu, diffusion tu? Rasanya until the balance. Until the balance. Dah balance. Okay, good. So, until dah balance, tapi sebenarnya dalam kita punya ayat yang cantik sikit dalam bio ni, sebenarnya dalam kimia pun kita guna ayat yang sama, term-term yang sama, until it reach equilibrium state. Okay, until it reach equilibrium. Balance pun boleh lah. Itu sama je maksud dia. Okay, so kita teruskan. Kan tadi ada tiga kaedah ya, dalam passive transport. So cikgu fokuskan pada dua dulu. Satu simple diffusion, satu osmosis. So simple diffusion dengan osmosis ni almost the same, sama je. Cuma yang membezakannya, simple diffusion ni dia melibatkan substance. Osmosis dia melibatkan water. Okay, itu je yang beza dia. The rest, kaedah dia, explanation dia hampir sama. Okay, dia no need energy, lepas tu dia from high to low concentration. So yang penjelasannya sama, yang membezakan antara simple diffusion and osmosis, hanya simple diffusion adalah bahan, substances. Okay, osmosis adalah water, air, pergerakan air. Tapi sama, from high to low and no energy required. Ini ulang balik lah, sama. Okay. Tapi simple diffusion ni kita spesifikkan adalah dia melalui fosfolipid, bahagian fosfolipid ya. Dia tidak melalui yang protein yang kamu lukis malam tu. Dia melalui yang head and tail. So di simple diffusion ni dia punya spesifik dia melalui betul-betul dekat bahagian head and tail tu. So kalau bahan itu melalui head and tail of fosfolipid, so that it call the transport adalah simple diffusion. So itu yang kamu kena take note ya. Okay, high to low tu sama until it achieve equilibrium. Ni gambar dia. No ATP, no carrier. Nampak kat situ dikata tidak ada carrier protein, tidak ada ATP. Kaedah dia daripada high to low. Okay, no carrier protein, iaitu dia melalui fosfolipid, dan juga no ATP. ATP tu kamu tahu tak apa? Pernah belajar tak sebelum ni ATP tu apa? Energy. Energy. Memang pernah belajar lah kan? Pernah belajar eh? Chapter 1. Oh, chapter 1. Okay, cikgu pernah terangkan lah macam ATP. Ada tersimpan tenaga semua tu cikgu pernah explain ni kan? Nanti? Tak ingat. Ada eh? Nanti tak apa. Nanti kita masuk atas transport, kita cerita balik. Okay. Tak apa. So basically macam tu lah yang berlaku. So simple diffusion dia tidak melalui carrier protein, dia melalui betul-betul fosfolipid. Baik, fosfolipid from high to low and without energy. Okay. Sampailah dia sampai equilibrium, dia akan stop. Okay. So seterusnya, apakah pula bahan-bahan yang boleh melalui kaedah yang kita bincangkan tadi? Maksudnya bukan protein ya, ni tak termasuk protein. Cikgu kena tulis kat sini. Okay, kita cerita bukan yang ini. Okay, kita cerita bahan yang melalui kawasan ini sajalah. Fosfolipid. Okay, ni tak termasuk protein lah. So, ni tak. Yang dia boleh melalui head and tail. So rasa-rasanya, oh kamu tak boleh tengok. Kalau kamu, kalau cikgu lukis ni, kamu kena refer kat Jimit lah ya. Kalau cikgu ada buat conteng-conteng tu. Sebab kalau conteng tu dia dekat pedak, dia tak keluar. Dia keluar yang dekat dalam yang cikgu present dekat dalam Jimit. So apakah bahan-bahan yang boleh melalui fosfolipid? Okay, yang kamu sebut tadi tu lah. Kamu sebut yang antara jawapan paling banyak tu. Okay, contohnya oksigen and carbon dioxide. Reason kenapa oksigen and carbon dioxide ni dia very small. Okay, sangat kecil. Kecil tu sebab kamu dah belajar chemistry kan? Dah belajar
periodic table dah belajar dah? Dah tahulah setiap elemen-elemen yang ada dekat muka bumi semua dah tahu kan? Okay. So, oksigen dan carbon dioxide ni dia very simple compound. Dia hanya ada, kalau oksigen hanya ada O saja. O tu double dua. So dia masih sangat kecil lah. Sama juga carbon dioxide. Carbon dioxide tu hanya ada C, carbon, dua O eh. C dengan dua O. Jadi dia kecil je. Berbeza dengan bahan lain, kalau nak jadi karbohidrat, nak jadi glukos, okay, C dia ada 6, ini ada H ada 12, hidrogen ada 12, oksigen ada 6 balik. Jadi kita boleh bayangkan the formula molecule tu, kita boleh bayangkan the size of molecule tu pun besar. Tapi untuk oksigen dan carbon dioxide ni kecil je, oksigen ada 2. So dia adalah very small compound. And carbon dioxide pun sama, so dia boleh lalu ikut mana-mana dia suka. Tapi biasanya dia lalu tempat yang paling besar lah. Tempat yang paling besar ni, kawasan yang paling luas ni adalah kawasan fosfolipid. Okay, itu satu. Gas, okay, gas dia boleh melalui kawasan fosfolipid through the simple diffusion tadi. Okay, yang keduanya adalah, okay, kawasan head and tail tu, kalau kamu tahu head tu dia suka air kan? Head suka air. Okay, yang bahagian tail dia tak suka air, dia hydrophobic. Okay, tetapi untuk bahan-bahan yang boleh pass through the phospholipid, okay, dia allow bahan yang lipid soluble sahaja. Okay, yang hanya mesra dengan lipid sahaja. So, kalau mesra dengan lipid kat sini adalah fatty acid, glycerol dan juga adik ni apa? Vitamins. Nanti baik, tahu ya. Okay, vitamin yang lipid soluble. So vitamin kita ada vitamin adik yang lipid soluble vitamin. Kita ada lagi satu vitamin yang water soluble. Vitamin water soluble adalah BC. Vitamin BC. BC. Okay. So vitamin BC tak boleh melalui fosfolipid sebab dia water soluble. Dia kena ikut jalan lain. So yang ini bahan-bahan yang boleh melalui kaedah simple diffusion tadi. Okay, tutup dulu. Cikgu. Ya. Yeah. Yang tadi tu semua dia masuk guna simple diffusion. Yes, yang di sana semua simple diffusion. Simple diffusion tu maksudnya dia ikut fosfolipid. So semua ni simple diffusion lah. Yes, fatty acid, glycerol, vitamin adik. Kita tinggal tulis vitamin ya. Vitamin adik, vitamin A, D, E and K. Oksigen and carbon dioxide. Yes, memang inilah. Okay, seterusnya. Kita teruskan ya. Apa lagi yang ada? So ini sebenarnya gambar ni dia sebenarnya ada animation sebenarnya. Dia bergerak. Tapi sebabkan cikgu dah ubah pada pedek ni, jadi animation dia dah hilang. Sebenarnya kat sini, sekejap cikgu tengok je. Handphone sekejap. Tak keluar apa-apa. Sekejap, ya. Kamu refer pada cikgu punya Gmeet ke pada pedek? Gmeet. Gmeet eh. Okay, kalau kat pedek dia besar sikit kan, tapi kat Gmeet pun samalah. So sebenarnya kat sini cikgu nak tunjukkan okay, yang tadi yang boleh. Okay, the molecule that can pass through the phospholipid. Tapi yang ini yang cannot pass through the phospholipid. So dia bahan-bahan dia adalah seperti bahan-bahan yang polar molecule ataupun big molecule. Okay, large molecule ni lah, large molecule, starch and protein. Glucose and amino acid ni pun sebenarnya kategori large ke? Dia small lah, tapi dia tidak begitu small untuk sampai masuk dekat fosfolipid. Glukos dan amino acid dia cannot pass through the fosfolipid. Satu sebab dia size dia. Satu lagi sebabkan dia polar. Okay, apa maksud polar dengan non-polar pula? Polar dengan non-polar. Polar and non-polar. Okay. Apa maksud polar and non-polar? Bila sebut pola ni, dia ada berkaitan dengan charge lah. So ada berkaitan dengan charge ya. Pola apa? Polarity.
dia punya pulse, pulse ada opposite pulse, ada pulse yang ada certain pulse dia, certain bahagian dia ada bercas, certain bahagian dia kurang bercas, tapi dia duduk dalam satu molecule. Ha, macam itulah. So polar ni dia ada sedikit, slightly macam sikit cas macam tu. Okay. Ion pun tak boleh. Ion pun tak boleh melalui phospholipid bilayer. So ion contohnya sodium ion, potassium ion semua tak boleh. Dan juga obviously large molecule memang tak boleh. Kalau starch dengan protein ni dia termasuk dalam kumpulan large molecule. Maksudnya molekul yang tidak dipecahkan lagi. So molekul tu kena pecahkan pada simplest compound seperti glucose and amino acid baru dia boleh pass through. Okay, so ini adalah yang tidak boleh. So gambar kat sini ni sepatutnya dia ada animation tapi tak keluar, tak apa, kita abaikan je. Okay, teruskan. Cikgu teruskan slide seterusnya. About simple diffusion, tapi lepas ni dah faham lajulah. Tak nampak. So macam mana bahan-bahan yang tak boleh tadi tu dia nak masuk, kalau dia nak masuk juga sebab kita perlukan bahan-bahan tu. Kita perlukan glukos, kita perlukan amino acid. Jadi macam mana pula bahan ni nak dibawa masuk ke dalam sel? So guna kaedah apa? Osmosis. Ada lain? Facilitated diffusion. Facilitated diffusion. Okay. Osmosis, kenapa tak boleh osmosis? Sebab dia untuk air? Only for water. Yes, osmosis only for water. Very good. Okay, so dia tidak boleh melalui kaedah pertama, simple diffusion. Dia tidak boleh melalui kaedah kedua, osmosis, sebab dia bukan water. Dia kena melalui kaedah yang ketiga iaitu facilitated diffusion. Ataupun resapan terbantu. Dia kena dibantu. Dibantu oleh apa? Okay, so ni facilitated. Dia dibantu oleh transprotein. So semalam kita dah belajar ya, transprotein ada dua. Satu channel, satu lagi. Apa? Channel dengan? Carrier. Okay, very good. So, dia kena dibantu oleh protein. So, barulah bahan-bahan yang penting tadi tu, glucose and amino acid tu boleh dibawa masuk ke dalam sel. So, cerita pasal amino acid ni, cerita pasal protein ya. Protein yang semalam kita cerita pasal COVID-19 tu. So, COVID-19 kan dia virus tu, dia masukkan protein dia dalam kita punya sel. So sel kita tu dia membiarkan pula virus dalam kita punya sel tu, dan akhirnya virus tu banyak dalam kita punya body lah. So maksudnya bila dia masukkan protein inside our cell, so virus tu, so protein tu dia mesti melalui kaedah ni lah. Dia kena masuk melalui protein tu, dia kena masuk melalui channel protein ataupun carrier protein. Okay. So yang ini facility, okay, sama je. No energy needed, cuma beza dia kena melalui protein, dia tidak boleh melalui phospholipid. So facilitated diffusion. Cikgu, dia lalu channel protein sahaja ke atau carrier protein pun dia lalu? Dua-dua. Tapi kaedah dia berbeza. Kalau channel protein dia lalu macam tu je. So kalau kamu tengok animation ni, ulang semula animation dia, boleh keluar balik tak? Boleh tak keluar dah? Oh, ada. So kamu boleh nampak kalau channel protein dia punya channel, dia punya protein tu terbuka je macam tu. Dia terbuka je, so bahan tu dia akan masuk. Keluar masuk ikut channel protein tu lah, macam kita, siapa yang pergi balik kampung kat utara lalu kat terowong tu. Terowong menorah. Ada lalu terowong. So yang itu dia macam tu lah, dia terbuka macam tu je. So kereta keluar masuk ikut situ lah. So itu adalah kaedah bagi facilitated diffusion yang melalui channel protein. So lagi satu tu kenapa dia berbeza dengan carrier protein. Okay, kalau bahan tu dia tak boleh melalui channel protein, dia tak boleh melalui phospholipid, so dia kena lalu satu lagi protein yang dipanggil sebagai carrier protein. So carrier protein ni beza dia. Carrier protein ni dia bukan terowong yang terbuka macam tu. Dia bukan channel yang terbuka. Dia akan berubah bentuk mengikut keadaan. Okay, bila ada bahan nak masuk baru dia buka pintu. Okay, bila bahan tak ada dia tutup balik semula. So the carrier protein, so ni gambar dekat sini. Oh, kat sini, tak keluar.
Cikgu ada animation juga kat tepi ni dekat tu juga tak apa. Okay, so dia beza dia carrier protein dia berubah bentuk, change shape to facilitate larger water soluble molecule move across the membrane. Yang ini pun sama, no energy needed, sama from high to low concentration tu pun sama. Okay, contoh dia untuk yang melalui carrier protein ni, ni contoh dia glucose. Okay, so boleh ambil contoh. Kita ni lupa lah cikgu. Contoh yang untuk channel protein cikgu tak bagi ya. Contoh untuk channel protein ni seperti ion. Ion dia melalui channel protein. Kalau carrier protein, glucose and amino acid. So bahan dia agak spesifik setiap bahan dia. Jadi kamu kena alert pasal benda tu lah. Okay, ni gambar eh. Hopefully kamu boleh nampak animation. Dia berubah bentuk eh. Bila bahan nak masuk, okay, so baru dia buka tutup macam tu. Okay, so boleh nampak eh. So itu adalah kaedah untuk carrier protein. Okay, it change shape, depend to the function lah. Okay, bila dia nak ada berfungsi baru dia akan bertukar bentuk. Okay. So ada, ini sajalah, ini tak ada pun penting sangat. Cuma cikgu nak tunjuklah betapa uniknya ada juga carrier protein yang jenis dragging. Jenis yang dia bond, drag, bawa ke keluar atau bawa ke masuk. Ada juga jenis macam tu. Tapi kita tak belajarlah sampai sedetail macam ni. Ini sahaja cikgu tunjuk. Ada juga kes macam ni sebab carrier protein tu dia memang dia punya kaedah dia tukar-tukar bentuk untuk bawa keluar masuk bahan. Okay. Seterusnya, last kali osmosis. Osmosis sama juga, tak ada bezanya dengan yang tadi tu. Cumanya yang membezakannya hanyalah dia melibatkan involve water. So water from high to low, kamu boleh nampak ya dalam gambar tu, daripada tempat yang padat dia akan pergi ke tempat yang lebih lapang sampai it reach equilibrium. Tapi yang ini water ni sebenarnya special. Water ni sebab dia molekul dia pun kecil, dia hanya ada hidrogen, oksigen, H2O eh. So dia boleh lalu ikut mana-mana dia suka. So dia boleh ikut fosfolipid, dia boleh ikut apa nama tu? Channel protein, so dia ikut mana-mana. So water ni dia special case lah. So osmosis dia boleh ikut mana-mana saja sebab the size dia very small. Okay. So yang tu kau kena ingat involve water eh. Diffusion of water. So apa lagi eh? Okay, any question? Ada nak tanya? Tak ada. Kita teruskan lagi. Boleh teruskan lagi eh? Kita continue terus boleh eh? Walaupun dah 10:30. Boleh eh? Boleh. Okay. Saya ingat habiskan yang part bahagian movement ni. Okay. So ada satu lagi kita tak cerita kan? Tentang apa? Kita tak cerita. Active apa? Transport. Active transport. Okay. Oh ni tak ada prepare eksperimen apa semua ni tak ada ni. Ini dulu punya. Nanti ya kita bincang pasal eksperimen ni. Ini eksperimen-eksperimen wajib ni. Kamu kena tengok sendiri macam mana fungsi plasma membrane tu. Tapi fungsi plasma membrane tu kat dalam makmal kita gantikan dengan Viskin tube. Sebab Viskin tube tu perangai dia sama dengan kita punya plasma membrane. Viskin tube tu dia selectively permeable. Jadi eksperimen tu kita kena buat lah nanti. Dia tak boleh lagi. Okay, so boleh tak kamu bagi yang ni tulis eh. Okay, tulis. Tadi kita dah cerita semua pasal active transport panjang-panjang. So sekarang ni apa yang terfikir kat pemikiran kamu pasal active transport pula? Okay. Cikgu tunjukkan respon kamu ya. Okay, low to high betul. Energy required betul. Low to high. So memang dah faham lah ni. Energy released by respiration. Okay. Required specific channel. Okay, specific channel. Yes, betul. Energy required. Okay, very good. Oh, ada emoji lagi. High pressure. Okay. Apa benda ni? Active transportation is powerfully like artery. Okay, tak apa lagi. Sekejap lagi cikgu datang balik eh. Ni energy from ATP. Okay. From low to high. From low to high, yes. Okay. Require specific carrier protein. Okay, very good.
need more energy, okay. Bukan to support the cell, need more energy to carry the active transport. Kalau tak ada energy ni, active transport tu tidak boleh berlaku. Tapi dia kena berlaku. Okay. Moving substrate across a lot membranes, apa maksudnya ya? Across a membrane, okay. Menggunakan dari dia yang ni, ayat dia ni, kalau moving a substrate across a membrane, dia macam kita kata ayat dia tak ada spesifik nak apa. Passive transport pun sama juga, move substrate across a membrane. So apa yang spesifik untuk active transport? Dia kena ada spesifik kat situ. Kalau kita dalam jawab exam, tak dapat markah lah, dia kosong kat situ sebabkan dia tak spesifik. Okay, need energy, yes. Involve the use of energy, low to high concentration. Okay. Okay, cikgu, boleh tak kamu tambah sikit kat jawapan kamu tu? Adakah dia melibatkan water ataupun melibatkan solute ataupun substance? Boleh tak tambah? Low concentration, oh too high. Involve only substance ataupun ada involve sekali water? Okay, ni memang faham lah ni, dah mesti dah belajar ni. Okay, ni energy involve solute. Okay, very good. Okay, tengok tadi yang ada satu tadi cikgu nak tengok balik semula, kejap eh. High pressure ni lah. Active transportation is powerful like the artery, high pressure, okay. Okay, ni dia tak ni ya, dia tak berkaitan sebenarnya. Okay, sebabkan movement of substance ni dia hanya pergerakan masuk, keluar. Kalau high pressure ni adalah pergerakan your blood. Your blood in high pressure, dia adalah pergerakan fluid yang continuously. So dia sebenarnya tak related lah dengan kita bincang sekarang. But good try everyone. Cikgu high response ya. Yeah. Okay, so semua dah faham lah jadi cikgu. Tak payah explain lama-lama. Cikgu explain laju-laju je. Okay. Dah ada. Seperti kita nak naikkan air daripada bawah tanah. Okay, they just like water pump that move water against gravity. Susah tu. Tapi air tu akan naik juga. Cuma kita kena gunakan tenaga. Gunakan tenaga dan okay, yang ni tak berkait lah. From low to high tak berkait. So ini gambar seterusnya. Oh, ini pun kamu dah jawab tadi. Antara important key bila kamu nak explain tentang active transport adalah dia move again the concentration gradient. Kalau yang tadi tu move down the concentration gradient, yang ni move again the concentration gradient. Okay, from low to high dah betul, ramai betul. Use carrier protein as a pump, okay, to transport molecule from one side of membrane to another. And it require energy in the form of ATP. Okay, teruskan. So untuk yang kamu punya syllabus ni, kita spesifik cerita active transport ni satu keadaan je. Okay, sebenarnya ada dua keadaan, satu lagi hidrogen, tapi yang ni kita cerita spesifik pada dua tu lah, dua keadaan tu. Satu adalah active transport yang melibatkan ion, potassium and sodium ion, satu lagi active transport yang melibatkan hidrogen ion. Okay, hidrogen ion cikgu tak ada dalam slide cikgu. Okay, so yang ini Cikgu. Ya. Dia guna carrier protein sahaja ke? Yes, carrier protein sahaja. Carrier protein sahaja, tidak channel dan tidak juga phospholipid bilayer. Okay, sodium potassium pump. Okay, carrier protein untuk kes dia nak masukkan sodium ion. Dia nak keluarkan sodium ion dan dia nak masukkan potassium ion ke dalam sel. Untuk kes ni, carrier protein tu ada gelaran dia. Dia sampai dia digelar sebagai sodium potassium pump. Gelaran dia sebab kaedah dia seperti dia nak pump keluar masuk dua-dua bahan tu lah. Okay, sodium kita kena keluarkan ya. Sodium tak boleh terlampau banyak dalam kita punya sel. So sodium nak dibawa keluar. Mesti ditolak keluar daripada sel, even walaupun
sodium dekat luar tu tinggi, tapi sodium dalam sel tu rendah, tapi still juga sodium dalam sel tu kena dikeluarkan daripada sel. Dia tak boleh terlampau banyak sodium dalam sel. Okey, terbalik pula dengan potasium, potasium kena banyak dalam sel. Okey, potasium tak boleh terlampau banyak di luar. Okey, jadi walaupun inside of our cell ada high concentration of potassium, tapi still juga potassium yang dekat luar ni kena dibawa masuk untuk maintain amount of potassium dalam cell. Kena juga dibawa masuk walaupun kat luar tu sedikit. So, yang ini dicerita ya, maintain concentration gradient of ion by pumping sodium ion out and potassium ion in of the cell through active transport. Tapi dia bukan melalui yang kaedah tadi lah. Ini macam kalau dalam komputer, orang yang sengaja nak pergi tempat-tempat padat. Sepatutnya kat komputer kita pergi tempat lapang. Ini semua orang nak tumpu-tumpu kat tempat padat tu. Mungkin kat tempat lapang tu ada ada orang apa, hijack masuk ke apa kan. Jadi semua berkumpul kat sana. Macam itulah. Okay. Itu je lah. Ada apa cerita? Cikgu ada video juga, aku cikgu bagi video kat kamu kemudian lah eh. Okay. Ni lah sebenarnya dia ada animation ni, tapi semula animation ni keluar atau tidak? Ada eh. Okay, yang color kuning tu kamu tengok dekat dalam kamu punya slide ni, kamu punya apa ni, dalam kamu punya padak eh. Dalam padak dia bergerak dekat cikgu punya komputer ni, tak tahu kenapa dia tak bergerak. Dalam padak tu dia bergerak, yang color kuning tu, color kuning adalah sodium. Sodium akan masuk 3 molekul dan dia akan hantar keluar lah, dia akan masuk dalam carrier protein, dia akan hantar keluar, manakala nanti potassium yang kat luar tu, 2 yang color hijau tu, dia akan tunggu. Bila sodium dah keluar, dia akan ambil kesempatan tu untuk masuk pula ke dalam sel. Nanti cikgu, ada juga cikgu tunjuk lah kemudian. Okay, so itu sahaja. Nanti cikgu bagi satu video lah untuk kamu tengok macam mana sodium potassium pump tu berlaku. Ada 2 video sebenarnya. Jadi cikgu letak dekat dalam grup ya. Eh. Okay. Maybe cikgu boleh tunjuk lah ni. Cikgu tunjuk kejap lah. Okay, refer kat Jimit kamu. Nanti kan tak sempat lah. Entah iskrim ni. Okay, tolong refer dekat Jimit kamu supaya cikgu boleh tunjuk teruslah video yang cikgu nak tunjuk tu. Video form sodium potassium pump. The sodium potassium pump is an active transport mechanism. 3 sodium ions bind to the protein channel and an ATP provides the energy to... Okay, sekejap eh. NA tahu? NA apa? Untuk apa? Stand for? Sodium. Sodium. Okay. Sodium. Sodium. Okay. K? Potassium. Potassium. Okay, potassium. Ini mesti cikgu Siti Nayati dah paksa suruh hafal ni. Sudah hafal eh. Okay. Kita lain eh, UK dengan US eh, kalau kalau kita UK eh, UK yang guna sodium Na eh. Kalau Na itu kan natrium sebenarnya, natrium dengan sodium benda yang sama. Sama dia juga kalium dengan potassium ni. Sebenarnya K itu adalah kalium, tapi kita guna US ke? Kita guna potassium. Jadi dia macam tak kena sikit lah dengan dia punya simbol dia tu. Okay, apa pula yang dekat dalam ni yang APPP itu apa? ATP. Okay, itulah ATP. ATP tu adenosine triphosphate. So dia adalah ada molekul adenosine dan juga dia ada 3 fosfate, triphosphate ya, 3 fosfate. So daripada ni cikgu cerita berbeli saja, nak tunjuk dah tak sempat dah. Okay, daripada 3 fosfate yang ada tu, dekat ATP tu ada 3 fosfate, 3P. 3P ni sebenarnya ikatan antara P dengan P tu tak stabil. Orang kata macam P dengan P tu dia tak suka antara satu sama lain, tapi dia terikat. Macam kamu lah, kamu tak suka, kamu ada adik menyampah lah dengan adik ni, tapi mak kamu paksa pegang tangan dia juga. Macam kita kata
nak lepas ni, tunggu masa nak lepas je. Macam tu lah. Di kes ni sama macam kes fosfit dengan fosfit tu, dia punya ikatan dia tu sebenarnya unstable. Dia ada energy kat situ. So dia unstable, dia menunggu masa sekiranya dia break, ikatan tu antara P dengan P tu bond to break, dia akan keluarkan energy sekali. Okay, so macam tu antara P dengan P tu kalau dia terpecah, okay, dia akan keluarkan tenaga yang tersimpan. Okay, jadi tenaga tu lah yang akan boleh membuka carrier protein tu. Mengetuk lah, kita kata ketuk carrier protein tu sampai pintu dia terbuka dan dia akan hantar sodium keluar. Pada masa yang sama, kalium akan ambil kesempatan untuk masuk. Okay, so kamu tengok dia punya animation ya. ATP tu terpecah dan keluar masuk macam tu. The sodium potassium pump is an active transport mechanism. Three sodium ions bind to the protein channel and an ATP to change the shape of the channel that in turn drives the ions through the channel. One phosphate group from the ATP remains bound with the channel. The sodium ions are released on the other side of the membrane outside of the cell, and the new shape of the channel has a high affinity for potassium ions, and two of these ions now bind to the channel. This binding again causes a change in the shape of the protein channel, and this conformational change releases the phosphate group on the cytoplasm side. This release allows the channel to revert to its original shape, and as a result, the potassium ions are released inside the cell. In its original shape, the channel has a high affinity for sodium ions, and when these ions bind again, they initiate another cycle. The important characteristic of this pump is that both sodium and potassium ions are moving from areas of low concentration to areas of high concentration. In other words, each ion is moving against its concentration gradient. This type of movement can only be achieved by the constant expenditure of ATP energy. Okay, ATP yang dah terpecah tu, dia akhirnya dipanggil sebagai apa? ADP. Yes, ADP. Adenosine diphosphate. Okay.